Okey. Memang saya biasanya saya prefer untuk buat dua-dua hari yang sama sekiranya patient tu sesuai. Ya, contohnya umur tu muda daripada 70, dia orang pun kooperatif, kencing manis terkawal, blood pressure pun bagus. So patient yang tenang macam tu insya-Allah boleh kita buat dua-dua mata pada hari yang sama jika kriteria ataupun kesesuaian tu bagus, kita boleh buat.